TFC Uniza jalin kerjasama bangunkan bola sepak. Terengganu Football Club TFC Sdn Bhd menjalinkan kerjasama dengan Universiti Sultan Zainal Abidin Uniza bagi meningkatkan mutu bola sepak negeri ini. Presiden Persatuan Bola Sepak Negeri Terengganu, Datuk Seri Dr. Ahmad Sam Sri Mokhtar berkata, kerjasama 7 tahun ini akan memberi faedah bersama kepada kedua-dua pihak. Di mana kerjasama ini adalah melibatkan penggunaan kepakaran, saintis sukan, pembangunan kejuruteraan dan perubatan sukan, infrastruktur sukan, perkembangan akademik, pelatih, akademik TFC dan penyediaan khidmat sokongan. Pastinya kita mengharapkan kerjasama ini akan kembali melonjakkan prestasi pasukan TFC dalam semua pertandingan Liga Malaysia. Sekaligus ianya mampu untuk memertabatkan negeri Terengganu sebagai kuasa sukan bola sepak di negeri kita ini. Beliau berkata demikian selepas majlis menandatangani perjanjian persefahaman MOU antara Terengganu Football Club Sdn Bhd dan Universiti Sultan Zainal Abidin di Damai Lounge Wisma Darul Iman. Turut hadir penasihat Undang-Undang Negeri Terengganu, Datuk Razali Cik Ani, pengurusi jawatan kuasa belia Sukan dan Badan Bukan Kerajaan Negeri Wan Sukairi Wan Abdullah dan pengurusi jawatan kuasa pelancongan kebudayaan dan teknologi digital negeri Arifin Rahman serta Ketua Pegawai Eksekutif TFC Sdn Bhd Abdul Rashid Yusof. Sementara itu, Naib Chancellor Uniza Profesor Datuk Dr. Hassan Basri Awang Mat Dahan menyifatkan kerjasama ini selari dengan pelan induk 10 tahun Sukan Terengganu. Pelan induk itu kita bekerjasama dengan pengarah MSN sendiri, Cik Syarizal dan tim dia lah. Daripada Uniza, sebenarnya seperti yang Datuk Seri sebut, Uniza sangat beruntung lah kerana dapat bekerjasama dengan Ball Club dan juga pasukan-pasukan lain sebenarnya. Bila data-data sukan itu diberikan kepada kita dan kita buat database. Jadi untuk pelan induk 10 tahun itu di perancangan untuk 10 tahun pembangunan sukan yang sejak 2016 yang saya ingat ini. Ya. Dan juga yang tadi petu syariah pakaian untuk atlet. So, kita nak test kekuatan dia ni sebab test pada atlet. Kita sangat beruntung kerana di Terengganu yang paling fit. Dan dalam konteks MSM pun mereka memang bagi apresiasi kepada Terengganu dan Uniza yang telah, yang mana kita ada pusat kecepatan sukan. We are the only industry yang impor bukannya sukan tapi buat pada penyelidikan dan masuk enter dalam higher degree PhD dan master degree.